bersama-sama kami dalam rancangan Burung Kini-Kini. Saya Ayani, ini kawan saya Amni. Hai, kami dari Sekolah Kebangsaan Batu Talam, Rauh Paham. Pada hari ini kami akan bercerita tentang cendawan. Jom kawan-kawan bersama-sama kami dalam rancangan Burung Kini-Kini. Sebelum itu, dengarkan selengkap pantun daripada saya. Hidup bahagia, hidup yang sehat, kenangan yang manis menjadi ingatan. Cendawan dimakan banyak hasiat, cendawan diusahakan punca pendapatan. Jom kawan-kawan ikut kami. Inilah tapak perusahaan cendawan di kampung saya. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang cendawan, mari kita bertemu dengan pengusahanya, Puan Fiza. Inilah dia Puan Fiza, pengusaha cendawan kampung ini. Sudah berapa lamakah Makcik mengusahakan tanaman cendawan ini? Hampir 4 tahun kami mengusahakan tanaman cendawan ini. Mengapakah Makcik mengusahakan tanaman cendawan ini? Kami mengusahakan tanaman cendawan ini sebagai sumber pendapatan serta cendawan ini banyak khasiatnya. Antaranya dapat meningkatkan tahap imun badan kita. Berikut ialah gambar-gambar yang kami telah ambil semasa di tapak perusahaan cendawan Kampung Batu Talam. Ini ialah tempat penyediaan bongkah cendawan. Ini pula tempat mengukus bongkah cendawan. Inilah cendawan-cendawan yang telah mengeluarkan tunasnya. Ada banyak bongkah cendawan di sini. Terima kasih Makcik kerana menerima kunjungan kami dari SK Batu Talam. Sama-sama. Inilah sekolah kami, Sekolah Kebangsaan Batu Talam yang terletak di daerah Rauh, Pahang, Darul Makmur. Kawan-kawan nak tahu, sekolah kami pun ada rumah cendawan. Ya, betul. Mari kita lihat. Inilah rumah cendawan tiram Sekolah Kebangsaan Batu Talam. Rumah cendawan ini adalah tetusan idea daripada Cikgu Nur Azlina Rosdi. Ada lebih 50 bongkah cendawan di sini. Hanya proses pengeraman dan penuaian sahaja yang dilakukan di sini. Hasil tuaian akan dijual kepada warga dan penduduk setempat. Hasil jualan akan disumbangkan kepada pusat sumber sekolah bagi menjalankan aktiviti yang dijalankan. Inilah resepi cendawan tiram. Cendawan tiram boleh dimasak, masak lemak cili api, cendawan tiram goreng, nasi goreng dan sup. Kawan-kawan nak tahu, cendawan tiram juga boleh dimasak tepung ya. Inilah tempat bongkah cendawan diletakkan. Kami dalam usaha menambahkan lagi bongkahnya. Boleh disembur ke arah bongkah cendawan sekurang-kurangnya 3 kali sehari. Cendawan ini sudah boleh dituai. Inilah cara cendawan dituai. Assalamualaikum. Hai. Nama saya Putri Mazarina Arisha binti Zakaria. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana nak
mencuci bongkah cendawan. Okey. Peralatan dan bahan adalah seperti bongkah cendawan, sudu dan air, garam kasar, gelang getah dan tisu. Cara-caranya ialah terlebih dulu kita masukkan garam, okey, air yang cawan yang berisi air dan garam 2 sudu. Okey, lepas tu kita kacau sampai larut. Okey, seterusnya bagaimana nak mencuci bongkah? Okey, ambil bongkah. Lepas tu kita buka penutup dia, lepas tu kita letak tepi. Okey, nampak tak ada sisa-sisa ni? Ni sisa yang tidak diperlukan. Okay, jadi ambil sudu yang belakang, kita buang sisa dia dulu. Sisa yang biji-biji ni. Okey. Okey, lepas tu tak ada dah sisa dia, kita celup air garam kasar ni dengan sudu belakang ni. Lepas tu baru dia kita buang kotor-kotor yang warna putih. Okey, selepas itu dah siap. Okey, jadi kita ambil tisu. Tisu ni besar, boleh kita lipat kecil dia kan. Kita lipat jadi macam ni. So kita letak sini, kita ambil gelang getah. Lepas tu kita tutup. Okey. Senang je cara dia. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Razina, guru penyelaras untuk Rumah Cendawan Tiram SK Batu Talam. Kami telah membina Rumah Cendawan Tiram ini pada pertengahan tahun 2020 dengan membeli 20 bongkah cendawan. Di dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 4 ada menceritakan tentang cara-cara penyediaan bongkah cendawan. Kesinambungan daripada proses pembelajaran tersebut, Panitia Bahasa Melayu telah bekerjasama dengan Pusat Sumber Sekolah untuk membina Rumah Cendawan Tiram ini. Rumah cendawan ini akan digunakan sebagai bahan untuk pendidikan luar bilik darjah di SK Batu Talam. Semasa pemantauan oleh penolong pegawai PPD Daerah Rauh, kami telah memberi cendawan tiram sebagai sagu hati kepada mereka. Kawan-kawan, setakat ini sahaja cerita kami tentang cendawan. Terima kasih kawan-kawan kerana sudi bersama-sama kami. Jumpa lagi nanti dalam rancangan Burung Kenek-Kenek. Bye-bye! Assalamualaikum. Saya wakil daripada RBDI Enterprise mahu mengucapkan tanya kepada SK Batu Talam kerana telah menjayakan projek cendawan untuk murid-murid tahun 4.